Okey, uh, pertamanya ialah seperti yang kita dah kongsikan pada minggu lepas, kita banyak bercerita berkenaan dengan WhatsApp, ha, iaitu bagaimana uh, pertamanya ialah pengenalan kepada WhatsApp Business, yang keduanya ialah FM WhatsApp iaitu iaitu kita boleh gunakan sebagai WhatsApp marketing dan ketiganya kenapa kita berniaga di WhatsApp. Jadi ada tiga elemen ataupun topik yang kita dah kongsikan pada minggu lepas dan diharap tuan-tuan dapat memanfaatkanlah uh, asas Kiranya benda WhatsApp ni adalah paling asas aa, dalam kita menggunakan digital marketing. So, bila tuan-tuan dah mula faham bagaimana nak memanfaatkan apa itu setup, setting dan fungsi WhatsApp, maka tuan-tuan nanti akan mula aa, memahami aa, bagaimana nak berniaga menggunakan aa, WhatsApp dan juga platform digital marketing yang lain seperti Facebook aa, dan lain-lainnya. -lain Jadi, pada hari ini, pada minggu ini, insyaAllah kita akan berkongsikan kepada anda berkenaan dengan uh, sales funnel ataupun corong okey corong uh, jualan ataupun corong uh, pemasaran okey kenapa kita nak kongsikan kepada anda semua kerana kita nak anda faham bagaimana proses daripada satu-satu uh, perkara itu kita nak tukarkan mereka menjadi customer uh, sebab kita tak nak tuan-tuan hanya mem, apa nama mem, mem, membuat jualan Secara sembrono lah orang kata uh, Tanpa ada strategi So apa kira Dalam jualan, marketing dan sebagainya Dia perlukan strategi uh, Dia ada teknik dan sebagainya Tinggal lagi Bergantung kepada kreativiti kita Okay So sebelum tu saya nak ambil kesempatan Nak maklumkan kepada kawan-kawan Yang dah ada sim card 1XOX tadi Pada minggu lepas mereka dah dapat sim card uh, Diharap tuan-tuan dapat aktifkan sim card tersebut Dan dalam masa 10 hari daripada pengaktifan Okey tuan-tuan, uh, boleh top up RM30 minima untuk welcome uh, apa langgan welcome deal supaya tuan-tuan akan dapat kredit luput 28 bulan. Okey. Sekiranya tuan-tuan tak langgan welcome deal dalam masa 10 hari daripada pengaktifan, uh, bukan pendaftaran eh. Uh, aktif tu maksudnya tuan-tuan dah start guna SIM card tadi. Uh, 10 hari daripada tarikh tu top up RM30 minima untuk membolehkan SIM card itu aktif selama 28 bulan. Okey, kenapa saya katakan kena aktifkan 28 bulan. Sekiranya tuan-tuan gunakan nombor ini sebagai nombor WhatsApp, so sekurang-kurangnya 28 bulan, nombor ini tak jatuh ke tangan orang lain. Ha, sebab sekiranya nombor ini expired dan dia terminate. Ha, katalah 3 bulan pakai, lepas tu terminate kan? Okay? 3 bulan dah pakai tapi tak pernah top up, lepas tu dia terminate. Ha, macam telco lain lah. So, bila terminate saja, nombor ni sebenarnya dia akan di-recycle. Ha, dia akan di-recycle Pergi ke telco yang pertama kali nombor ni diedarkan. Ha, katalah mungkin daripada telco, selkom. Lepas tu tuan tukar pergi ke DG. Lepas tu tuan tukar pergi ke XOX contohnya. Lepas tu terminat dekat XOX. So nombor ni nanti akan di recycle semula. Pergi balik pergi ke selkom nombor ni. Jadi kalau tuan-tuan nak nombor yang sama semula. Tuan-tuan kena rujuk pergi ke selkom. Tapi kebiasaannya lah. Nombor ni sangat susah nak dapatkan dah. Sebab mereka akan print nombor ni atas sim card dan SIM card tu akan diedarkan di kedai-kedai. Ha, jadi kalau tuan nak juga berhasrat nak nampak, dapatkan nombor yang lama contohnya dah tuan pakai nombor ni 3 tahun 4 tahun lepas tuan nak dapatkan nombor tu semula tuan-tuan kena PM personal mereka. Ha, jadi kena buat side deal lah nak beli nombor tu daripada dia kalau dia uh, sudi lah. Ha, tapi kebiasaannya nombor ni kalau mereka dah beli payahlah mereka nak nak jual semula nombor ni sebab mereka pun mungkin dah pakai dan sebagainya. Jadi untuk mengelakkan benda-benda ni berlaku, sekiranya tuan-tuan jarang guna sangat nombor tu, okey, uh, maka lebih elok dan molek tuan-tuan tukar saja pergi ke XOX, ambil yang kredit luput 28 bulan. So maksudnya selama 2 tahun tu tak perlu nak pening nak top up dah. Ha, uh, kerana nombor tu akan aktif sekurang-kurangnya 28 bulan. So kalau nak tambah lagi, tambah lagi top up, dia akan tambah lagi masa. Ha, uh, macam tu sajalah. Okay. So macam mana nak dapatkan nanti PM kepada admin masing-masing, so mereka akan bantu. Pasal apa saya katakan 30? Kerana dekat dalam plan tu minimum 30. Sama ada tuan-tuan nak dapatkan 5 jam panggilan, ini boleh call semua nombor. Kalau tak habis bulan ni, minit ni tadi, tuan-tuan boleh carry forward. Ha, contohlah tuan-tuan topak RM30. Okey. Lepas tu tuan-tuan langgan untuk welcome deal 30 Fat Voice ni, tuan-tuan akan dapat 333 minit bersama dengan 5 jam 33 minit. So, 5 jam ni, katalah tuan-tuan gunakan 1 jam saja pada bulan ini, 4 jam tadi tu dia akan carry forward pergi ke bulan berikutnya. Ah ha, tu nak ceritakan lah kelebihan XOX. Jadi, dia daripada 5 jam ni, tuan-tuan boleh call semua number. Selkom, DG, Maxis, telefon rumah, telefon pejabat boleh. Yang penting number tu dalam negara. So, dia akan ditolak daripada minit ni tadi. Katalah ada lagi pengguna XOX yang lain. Okey, tuan-tuan pun boleh kongsikan minit yang sama pergi ke pengguna XOX yang lain. Tak kisah dia pakai postpaid ke prepaid ke, boleh share minit yang balance daripada tuan-tuan. Ha, itu antara kelebihan One XOX. Okay? So yang lain tu saya tak perlu terangkan lah. Dia saya bagi satu, satu contoh. Nanti tuan-tuan boleh rujuk kepada admin dan lain ha, Nanti kalau saya explain semua ni dah jadi sesi One XOX pula jadinya nanti. Okay? So itu saja untuk makluman awal supaya tuan-tuan tak terlepas daripada manfaat 28 bulan. Ha, kalau tak nanti tuan-tuan akan top up every month 30 dapatkan dapat pastikan dia aktif top up lagi 30, aktif lagi 30. Ha ni tak perlu dah. Sekali top up dah dapat 28 bulan. Okey. So dapat tuan-tuan? Ha, kalau dapat minta tolong komen. Ha, siapa yang ada masalah uh, berkenaan pengaktifan harap nanti tuan-tuan akan rujuk pada admin masing-masing. Okey. So next, kita terus mulakan pada sesi kita pada hari ini. Terima kasih Tuan Adam Mutalib. Mutalib Adam, sorry. Okay, sales funnel. Okay, pertama sekali kita kena faham kenapa kita kena memahami sales funnel. Okay, so apa dia sales funnel? Okay, pertama sales funnel ni ialah corong untuk menggambarkan ha, pergerakan pembeli ataupun akan jadi customer anda. So dia kiranya kita ni kalau nak pergi ke satu-satu tempat, kita kena ada map kita kena ada peta perjalanan supaya kita akan lebih mudah sampai jimat masa perjalanan kita lancar dan sebagainya jadi kalau kita dapat rancang perjalanan ini maka kita akan dapat memanfaatkan masa tenaga kos dan sebagainya sama juga dengan sales funnel so kita kena ada kita kena ada pergerakan apa nama gambaran pergerakan pembeli supaya kita akan tahu macam mana nak tackle mereka ni pada bila masa Ataupun uh, pada waktu mana yang sesuai untuk kita nak tackle mereka ni untuk kita tukarkan menjadi pembeli kita. Okay, so kita kena fahami untuk mudahkan anda apa? Okay, yang pertama untuk kenali kumpulan sasar. Ha, okay, kita kena faham sales funnel ni, sales funnel, eh, funnel ni untuk kita kenal kumpulan sasar, target group kita. Ha, contoh, ikut umur kalau kita jual buku sekolah, kita nak tekan anak sekolah ke? Kita nak tekan mak bapak sekolah. Jadi kena faham. Ha, kadang kita kena tekan anak dulu. Tapi kuasa membeli kepada mak ayah dia. Ha, jadi strategi kita kena uh, tarik uh, anak tu dulu. Tapi akhirnya keputusan kepada mak ayah. Contoh. Ha, lepas tu kalau kita nak jual emas. Kita nak target kepada siapa? Isteri perempuan ke ataupun lelaki? Ha, jadi tengok kepada kumpulan sasar. Okay. So yang keduanya kita kena kita akan boleh untuk mengenal pasti okey kita boleh untuk kenal pasti kempen marketing kita contoh balik kepada buku tadi okey bila ada buku tadi kita akan tahu waktu sekolah cuti sekolah kita akan buka jadual okey waktu cuti sekolah ini adalah masa-masa yang sesuai untuk kita buat kempen jualan buku katalah buku buku si sirah sirah nabi atau buku-buku cerita jadi sebelum hujung-hujung exam mungkin kita dah start promote supaya masa sekolah cuti nanti anak-anak ni akan ada masa terluang untuk baca buku ataupun masa cuti sekolah kita start kempen ha, apa pasal apa ha, jadi itu tajuk-tajuk yang kita uh, sesuaikan jadi kempen marketing ni kita akan sesuaikan ikut jadual masa musim ataupun event ataupun hari perayaan tertentu ha, maka mudah untuk kita kenal pasti mereka okay, next yang ketiga dia juga akan membantu kita uh, untuk jimatkan Bajet dan juga masa Atau dah lebih tepatnya lagi Dia akan dapat membantu kita Mengurus kewangan kita Dari segi perbelanjaan dan sebagainya Dan juga membantu kita untuk mengurus Masa, ha, jadi pengurusan Masa dengan uh, bajet ni Sangat penting, critical pada Part-part yang tertentu, Okey, satu Kita tak terbeban, satu kita tak Sembrono lah uh, membuat campaign marketing Ketiga kita tak tak Macam desperate untuk dapatkan Sales tersebut kerana kita tahu keperluan-keperluan masa tadi dan juga kita dapat menjimatkan kos-kos yang berkaitan. Okey. So yang keempat, <coughs> okey. Kenapa kita kena fahami funnel? Yang keempatnya adalah untuk membuatkan kita lebih efisien dan juga lebih produktif. Ha, di sini juga kalau tuan-tuan nak bezakan kita dengan orang lain, dia ada dua perkara. Tuan-tuan ha, boleh tulis juga lah. Okay. Di saat orang lain busy, okey? Adakah kita juga ingin jadi busy? Saya buat seperti mereka, ataupun kita nak kita ni lebih produktif. Ha, jadi dia busy ni bukan pasal busy saja. Busy tanpa hasil, ha, itu memang kita akan buang masa. Tapi kalau kita namanya produktif, masa kita penuh, padat dan sebagainya. Tetapi kita memberikan hasil yang sesuai. Jadi di sinilah beza antara orang busy dengan orang yang produktif. Jadi tuan-tuan cuba untuk lihat strategi yang tadi tu sama ada tuan-tuan nak letak kategori tuan-tuan ini orang yang busy ataupun tuan-tuan nak letak tuan-tuan ini sebagai orang yang produktif. Ha, ada dua perkara yang berbeza. So yang kelima tuan-tuan, okey yang kelimanya ialah untuk menepati hasil yang diharapkan. So apa dia hasil yang diharapkan ni adalah berdasarkan apa yang tuan-tuan dah uh, target ha, sasarkan melalui perancangan tuan-tuan. Jadi mungkin tuan-tuan ada buat rancangan jangka pendek dan jang, rancangan jangka masa pertengahan dan juga rancangan jangka masa panjang. So pendeknya tu lebih kurang sebulan ataupun tuan tuan pecahkan lagi seminggu dan sebagainya. Okey. Mid term tu mungkin tuan-tuan nak ambil 3 bulan sehingga 6 bulan. Untuk jangka masa panjang mungkin tuan-tuan nak ambil 9 bulan atau setahun ataupun 2 tahun ataupun 3 tahun ataupun 5 tahun. Ha, jadi tuan-tuan pecahkan. Kena ada tiga strategi lah atau jangka masa ni sebab kita nak kira kita punya KPI, uh, kita nak performance, kita kena letakkan KPI kita sendiri ataupun target kita sendiri. Maka di sinilah baru kita akan jadi lebih produktif. Ha, okay. So itu untuk kenapa kita memahami funnel. Okay. So terus. So kita akan belajar dua perkara dalam minggu ini. Pertamanya ialah sales funnel. Okey, yang keduanya ialah marketing funnel. So malam ini kita fokus pada sales funnel saja. Okey. Sangat simple insya-Allah. Ha, cuma tuan-tuan kena cuba kena menjiwai ha, benda ni supaya tuan-tuan akan lebih memahami. So apa dia sales funnel? Okey, so far tadi dapat tak right, tuan-tuan maksud funnel tadi? <coughs> Ada siapa first time dengar funnel? Ha, sales funnel ni dah biasa sangat lah Kalau dalam marketing Benda ni paling basic ha, Dan kalau kita belajar benda ni dekat kos-kos uh, -cours tertentu dia ambil masa kadang seminggu ada yang sampai dua bulan dia funnel ni dia ikut dia standard standard dia punya layer tu ataupun tier ni empat ataupun tiga minimum tiga tapi dia sampai sembilan sampai sebelas okay, kalau kita dah sampai ke sembilan tier sebelas tier itu maksudnya mereka dah profesional okay? mereka ni ada data-data tertentu ada R&D ada kajian dan sebagainya. Sebab itulah mereka ada sampai sembilan tier ataupun layer ataupun sebelas. Ha, macam kita ni, kita belajar basic tu tuan-tuan. Kita jangan pergi ke terlalu advance. Nanti bila sampai ke advance, kita pun pening. Ha, ha, macam Sebab nak membezakan antara dua maksud tu, dia hampir-hampir sama. Ada terms yang sama tetapi sebenarnya menggambarkan benda yang berlainan. Ha, Nanti kan kita pening juga. Okay. So, kita belajar yang basic dulu ya. Okay. So, sales funnel ni ialah proses pergerakan jualan anda Okey, daripada stranger ataupun suspect ataupun kumpulan sasar kepada pembeli. Ha, Okey, terima kasih Tuan Muttalib dan Tuan Wan Ainudin. Okey, dia respon dapat. Thank you. So, dia adalah proses pergerakan jualan daripada stranger menjadi pembeli. So, standard yang kita akan kongsikan di sini ada empat. Okey, iaitu uh, stranger, lepas tu kita ada prospect kita ada customer kita ada client so di antara mereka ni ada strategi-strategi yang perlu kita buat iaitu kempen kesedaran macam mana kita nak tingkatkan interest buatkan interest supaya mereka ni boleh menjadi prospek kita so bila mereka jadi prospek bagaimana kita membantu mereka membuat keputusan pembelian dan sebagainya supaya mereka jadi customer kita dan seterusnya mereka akan membuat action atau tindakan uh, lebih lagi untuk mereka ni jadi klien kita so itu empat dia okay next So yang pertamanya ialah berkenaan dengan stranger. So kita kena kenal dahulu siapa stranger ni. Ha, okay. So siapa stranger ataupun suspek. Okay. Inilah pentingnya tuan-tuan. Bila tuan-tuan berniaga, kena kenal dahulu. Kalau tuan-tuan tak kenal, maka tuan-tuan tak akan tahu apa umpan yang sesuai. Contoh tuan-tuan pergi ke laut, maka kita perlukan umpan yang macam mana. Untuk ikan yang macam mana kita nak. Ha, anak ikan kecil untuk ikan yang lebih besar kalau kita dapatkan anak yang kecil-kecil mungkin kita hanya perlu pakai udang, sotong dan sebagainya ha, tapi umpan dekat laut tak sama dengan umpan dekat sungai ataupun dekat kolam, berbeza, jadi kita kena kenal dahulu siapa yang kita nak tackle, Okay. so siapa stranger ataupun suspect so mereka ni adalah audien yang belum kita kenal antara satu sama lain, kita tak kenal dia of course kita tak kenal mereka siapa dan mereka ni pun tak kenal kita mereka tak pernah jumpa kita, tak pernah dengar kita, dan tak pernah tahu kita pun. Ha, itu adalah stranger. Jadi, apabila uh, ini berlaku, maka kita kena ada strategi. Okay? Bagaimana untuk kita uh, membuatkan mereka tahu, kenal kita. Jadi, kita bagi kenal dan tahu perkhidmatan kita, kita kena buat kempen kesedaran. Ha, ataupun, Da, dalam berkata-kata lain kita kena buatkan kehadiran kita ini dirasai oleh mereka dalam pasaran sedia ada, ha, sama ada dalam kawasan lokasi dalam mall, dalam pasar malam, pasar uh, larut malam, ataupun dalam digital marketing, sama ada dekat facebook atau grup facebook, ataupun dalam whatsapp, ataupun dalam grup whatsapp jadi tuan-tuan kena membuatkan mereka ini uh, merasai kehadiran anda Walaupun dia tak pernah dengar, tetapi dia mungkin dekat hujung-hujung telinga tu dah ada dah ha, sebut pasal perniagaan tuan. Ataupun dia dah pernah, orang kata, pernah ternampak. Ataupun mungkin dia pernah terhidu. Ha, kalau tuan-tuan masak, ha, mungkin dia pernah terhidu ha, bau-bauan tuan-tuan. Ataupun masakan, apa saja yang ada aroma-aroma tertentu. Ha, jadi, ini yang membuatkan mereka ni untuk sekurang-kurangnya tahu ha, benda tu kita ada. Ha, apa benda So, apa yang kita perlu buat? Ha, ini saya kongsikan strategi-strategi dia. Okay, pertamanya, ialah kita kena buat content marketing ataupun tips ataupun kita kongsikan info-info yang bermanfaat ataupun kita buat e-book ataupun tutorial kepada mereka. Ha, ini antara strategi yang kalau tuan-tuan perasan, siapa nak dapatkan e-book percuma? Ah, ha, sila isi email dekat sini. Siapa nak dapatkan tip strategi jualan RM2000 sebulan? Ah, ha, sila isi ah ha, sila komen di bawah. Ah, ha, jadi ini adalah uh, untuk kempen awareness ataupun kita nak membuatkan mereka ni datang kepada kita ha, daripada tak kenal jadi mereka kenal kita itu pun bukan kenal secara mendalam dia hanya nak nak berconnection dengan kita berhubung dengan kita dahulu okey jadi di sinilah perlunya tuan-tuan kita kumpul database mereka So ada tiga elemen yang penting. Pertama nama, yang kedua nombor telefon, yang ketiga atau email. Ini tiga minimum dah cantik. Ataupun sekurang-kurangnya nama dengan nombor telefon ataupun nama dengan email. Sekurangnya dua perkara saja. Okay? Ha, ini strategi yang pertama bagaimana stranger ini uh, kita nak mereka kenal kita. Okay. Terus, okay? So seterusnya ialah prospek. So, dapatlah tuan-tuan. Yang pertama tadi, stranger. Okay. So, seterusnya ialah berkenaan dengan prospect. So, siapa itu prospect? Ha, ini pun tuan-tuan kena faham. Tuan-tuan kena tahu bezakan antara stranger dan juga prospect. Ha, di sinilah pentingnya prospect yang akan menjadi customer dan juga client tuan-tuan. Di sinilah sebenarnya bermula. Uh, peluang untuk meningkatkan jualan anda So pertama Prospek ini adalah audience Yang sudah tahu Dan kenal pro produk Ataupun perkhidmatan kita Haa ah. Ataupun mereka ni juga Sudah tunjukkan minat Cuma masih belum membeli Okay macam tadi kita buat uh, Kita kongsikan siapa nak dapatkan uh, E-book percuma Contohnya Jadi sila email Ataupun sila komen di bawah Ha, jadi itu menunjukkan apa itu menunjukkan minat okey minat mereka jadi mereka ni akan klik link-link berkaitan ataupun isi survey dan sebagainya maka mereka ini dah boleh menjadi prospek okey so apabila mereka dah jadi prospek maka kita perlu tingkatkan minat mereka dengan tawaran-tawaran tertentu ataupun kempen-kempen tertentu ha okey So mereka ni apabila dah jadi uh, bila minat saja, so mereka ni dah jadi prospek. Jadi di sinilah perlunya engagement kita kepada mereka. So apa yang kita perlu buat di sini ialah kita perlu tingkatkan engagement. Apa dia engagement? Perkongsian-perkongsian berkaitan. Okey, saya bagi contoh, bagi contohlah. Ada satu nama dia Sambal Ameng. Kalau tak silap nama dia Ameng. Saya, saya lebih kurang macam itulah. Selama setahun, setahu saya dia hanya membuat perkongsian masakan saja. So apa yang sepanjang setahun tu dia hanya kongsi resepi, resepi, resepi masak dan sebagainya. Pada satu ketika tu saya ingat dalam bulan 6 mungkin dia mem membuat satu kempen jualan sambal. Sambal dia lah. Ha, kalau merah sambal tu. So, apa yang dia buat, masa dilancarkan kempen sambal tu, dia dapat menjual 10,000 sambal dalam masa hanya 1 jam. Ha, so nampak tak strategi dia? Ha, jadi itu adalah customer journey ataupun sales sales funnel juga. Iaitu daripada prospek dia dah tahu orang ni minat tu ini, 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 dan sebagainya. So dalam masa dia mungkin semasa setahun tu dia buat research R&D dan sebagainya. Maka dia pun tahu oh, ramainya orang ni minat masakan sambal ataupun ramainya orang ni minat memasak tapi mereka tak ada sambal ataupun ramainya minat memasak tetapi mereka punya kelecehan nak memasak tu sebab nasi bab-bab sambal. Ha, maka dia pun bangunkan satu produk sambal. Dengan sambal itu apabila dia jual 10,000 botol dalam hanya satu jam dekat Shopee. Tanpa melalui ejen-ejen dan sebagainya. Tuan-tuan ha, pernah dengar? Success Story. Ha, seorang hamba Allah yang hebat ni. Ha, okay? Jadi, kena tingkatkan engagement kepada mereka. Tuan-tuan kena kongsikan sebanyak mungkin manfaat. Dan juga tuan-tuan kena kongsikan juga testimoni. Ha, contoh manfaat tadi ialah Kelebihan-kelebihan daripada produk tuan-tuan Dan testimoni ni ialah lebih kepada perkongsian pengguna Alhamdulillah dia dah sehat Alhamdulillah dia kurus Alhamdulillah makan sedap Alah, Apa sajalah yang berkaitan testimoni okay? Ha, ini adalah strategi prospek Jadi dengan prospek inilah Bagaimana kita nak jadikan mereka ni sebagai customer kita Di sinilah kita perlu sahkan apa maksudnya sahkan ataupun kita perlu membuat minima kriteria yang membolehkan mereka ini menjadi pembeli kita apa maksud minima kriteria itu kena tanya tu siapa dapat idea apa maksud minima kriteria boleh komen, satu dua komen dulu nak kita jadikan mereka pembeli di sini penting ada siapa nak nak berkongsi idea pandangan apa dia minimal kriteria? Kenapa kita perlukan minimal kriteria untuk jadikan mereka ini sebagai customer? Ada kawan-kawan nak komen? Ha, bagi saya persilakan anda supaya anda dapat idea dia. Okey. Ha, tak ada tak ada yang tak ada yang nak komen ha, nak berkongsi maklumat dengan kita pada malam ni. Eh? Okay? Jadi kenapa kita perlu ada minimal kriteria? Ha, kita kena faham minimal kriteria ni ha, untuk membolehkan mereka ni jadi customer. Sebab kalau kita tak faham minimal kriteria ni, prospek jadi customer kita, maka kita tak boleh nak close mereka. Ha, okay. Puan Mardiana, minat stranger. Yes, betul. Ha, minimal character kita kena tengok pada minat stranger tadi. Ha, sekarang ni stranger, stranger ni dah jadi prospect. Sekarang ni prospect ni kita nak jadikan sebagai customer. So, di sinilah pentingnya kita kena qualify. Ha, saya type lah kat situ. Ha, di sinilah pentingnya kita kena qualify customer. Qualify customer. Ha, macam mana nak qualify customer? Contoh. Contohnya, ha, okay, kita ambil contoh sambal lah tadi. Mudah. Okay. Jadi daripada customer ni tadi kita kena tahu mereka ni sibuk uh, Okay Sambal tadi adalah sambal express Pedas uh, Pelbagai guna Contoh itulah sambal dia Jadi kita kena qualify -kan customer kita ni Supaya mereka ni akan menjadi pembeli So macam mana nak jadikan mereka ni qualify customer Untuk membeli produk kita Semua orang minat Tapi bukan semua orang qualify Untuk jadi customer kita Itu kena faham Okay So macam mana nak buat mereka jadi customer yang qualify? Pertamanya mereka ni adalah mereka yang busy, sibuk ataupun op oh, chop dulu. Mereka ni ialah suri rumah contohnya ataupun perempuan wanita berkerjaya lah. Okey. Mereka wanita berkerjaya. Keduanya mereka sibuk. Sibuk tak ada masa untuk menyediakan sambal untuk masakan di rumah. Okey, itu dah kedua. So yang ketiganya, ketiganya mereka ni yang tak ada masa nak mencari mereka yang boleh masak cuma tak ada masa nak mencari bahan-bahan mentah nak buat sambal tadi ha okey ataupun yang keempatnya mereka ini juga adalah wanita-wanita uh, yang nak masak dengan cepat kerana dia ada limited masa okey limited masa dia nak masak campak-campak campak dah settle ha, lebih kurang macam Maggie lah dia punya konsep ha, jadi empat qualify qualify customer ni yang kita perlukan untuk membuatkan mereka ni jadi customer. Jadi jika kita faham minima kriteria ni, maka di sinilah kita akan boleh tackle mereka bila kita membuat kempen marketing. So dapat tak idea tu, tuan-tuan dan puan-puan? Contoh sini siapa kita ada sahabat-sahabat kita dalam grup ni. Okey, kita ada Tuan Haryadi. Okey, Tuan Haryadi amba baju daripada Terengganu. Okey yang saya lain saya tak pasti apa perniagaan Tuan Harry Adi ni saya tahu dia berniaga baju lah okay. Jadi contoh okay, Contoh macam Tuan Harry Kita bagi contoh eh. So kalau jual baju Maka kita kena cari customer yang qualify dengan apa yang kita tawarkan ha, Tudung okay. Puan Mardiana pula tudung okay, Kalau tudung ni tengok pada produk tudung Pertama tuan-tuan kena, kena senarakan ciri-ciri tudung tadi Okey, pertama tudung ni satu dia uh, senang nak gosok. Contohnya kan. Yang keduanya tudung ini uh, cepat kering lah. Okay. Yang ketiga tudung ini fleksibel uh, sesuai untuk semua pakaian contohnya. Jadi itu ciri-ciri yang kita kena faham dulu. Okay. Jadi yang lepas tu kita kena tengok material juga. Material tudung ni apa dia? Uh, apa contoh saya tak pasti apa material tudung, kain dia macam mana, fabric macam mana. Tapi InsyaAllah tuan akan tahulah materi yang berkaitan. Lepas tu yang keempat ialah benefit apabila pakai tudung ni tadi. Jadi ciri-ciri, kelebihan dan juga manfaat. Jadi tiga benda ni yang tuan-tuan kena faham pada, uh, daripada produk anda masing-masing. Jadi apa qualify untuk customer? Pertamanya, ada tak yang baru nak berjinak-jinak uh, pakai tudung contoh. Baru berjinak-jinak. Uh, nampak cantik, nampak manis. Uh, kan? Uh, sebabnya kita nak bagi dia biasa pakai tudung ni Daripada orang free hair pergi ke orang yang pakai tudung Jadi dia ni on off on off uh, Kalau perasan ada juga orang yang on off on off Jadi sebelum mereka kita nak wajibkan dia pakai tudung Maka kita nak jenak-jenakkan Jadi dia boleh jadi ala-ala shawl Ataupun ala-ala separa tudung dan sebagainya uh, Mudah nak pakai uh, Sesuai digayakan dengan seluar jeans, baju, apa sajalah Berkaitan Jadi menampakkan kita lebih muslimah uh, Contohnya jadi kita ada cari orang macam tu. Jadi qualify yang pertama. Qualify yang kedua ialah kita banyak event. Kita ada banyak event kita ataupun kita banyak aktiviti, meeting dan sebagainya. Maka tudung ini tudung yang boleh diletakkan dalam beg tanpa risau kedut dan sebagainya. Bila-bila masa kita pagi pakai tudung ni, tengah hari kita pakai tudung ni, petang kita pakai tudung ni. Contoh. Ha, jadi baju mungkin sama lah. Ha, cuma tudung tadi. Ataupun ketiga mereka yang Uh, mementingkan apa uh, Yang ketiga ialah kita nak Mereka yang mementingkan Keselesaan nampak ringkas uh, Pakai pun dengan cepat Tapi dalam masa yang sama Dia kemas uh, tapi Ada lagi ciri-ciri muslimah uh, Jadi itu antara qualify yang kita kena Membuatkan mereka nak membeli dengan kita uh, Okay Dapat one Sebenarnya uh, contoh ni panjang lagi Kalau nak buatkan Okey, okey tak terfikir untuk yang belum bertudung Selalunya yang biasa beli semua memang dah bertudung Dan mudah untuk dibentuk dapat Okey, ha, Kalau yang tak bertudung tu ha, Cuba mungkin puan boleh create satu produk sendiri Berkenaan orang yang tak ada tudung ha, Itu sebagai satu gerak kerja dakwal juga tu ha, Mereka yang dah pakai tudung ni Hanya nak betulkan tudung saja ha, Tapi yang mereka yang baru nak berjinak-jinak ni ha, Bagaimana nak buatkan ha, Ini pun peluang yang sebenarnya kosong Tapi ada ruang untuk orang membeli Ha, jadi mungkinlah puan ada idea boleh kembangkan daripada maksud tersebut. Okey? So ingat eh untuk prospek ni keywords dia ialah minima kriteria yang kita perlu kenal pasti untuk mereka ni menjadi customer kita. Ha, jadi di situlah kita kena qualify mereka. Ha, okay. Thank you tuan. Ada sikit saja. Sama-sama. Okay, next. Okay, next ialah berkenaan dengan customer. So, siapa customer? So, customer ini adalah yang pertamanya ialah customer yang baru membuat pembelian dengan anda. Okay, mereka yang baru pertama kali membeli dengan anda, kita panggil sebagai customer, pembeli anda. Okay, so bagaimana strateginya ialah kita nak dapatkan kepercayaan mereka mengenai produk dan perkhidmatan. So, daripada prospek nak jadi customer, seperti yang saya katakan tadi, kita kena faham minima kriteria. Barulah mereka ni akan jadi customer kita. So, apa yang kita kena buat? Pertamanya ialah kita kena okay, utamakan after sale service. Okay. Uh, maksudnya ialah okay, bila mereka ni, uh, sorry, ini ialah semasa mereka jadi customer. Okay. Untuk jadikan mereka jadi first customer, jadi kita kena faham minima kriteria. So bila mereka dah uh, layak untuk membuat pembelian, maka kita kena datangkan dengan kempen ataupun tawaran-tawaran tertentu yang sesuai dengan masa ataupun event ataupun um, apa nama waktu gaji ke dan sebagainya. Jadi kita kena sesuaikan yang mereka tak boleh nak tolak. Kita faham mungkin pada masa tu adalah musim gaji. Maka kita kena letakkan satu harga yang sesuai sebab kita dah faham minimum kriteria mereka Jadi yang harga sesuai untuk membuatkan mereka membeli ha, Kalau mereka tak cukup duit Contohnya ha, Katalah mereka ada bajet 100 saja Maka kita kena buat kempen Yang dia kena grab harga tu Dengan harga RM100 Okey, harga, Contoh harga 130 Tapi oleh kerana kita tahu dia punya minimum kriteria Dia hanya nak keluarkan bajet RM100 Maka kita kena buat kempen okey, Hari ini saja contohnya RM100 uh, ha, sehingga pukul 12 ataupun untuk 110 uh, yang pertama ha, contohnya jadi untuk dapatkan 100 ataupun dengan pembelian combo ha, dapat ABC dengan harga RM100 jadi tuan-tuan kena sesuaikan jadi kena ada satu offer yang tak boleh nak ditolak nah, ha, sebab tu kepentingnya kita kena faham minima kriteria so apabila mereka dah membuat pembelian Maka di sinilah tuan-tuan perlu buat tiga perkara ni. Ini mah tiga lah. Sebenarnya ada banyak lagi. Okay. Iaitu after sales service okay. After sales service yang keduanya ialah Dapatkan feedback daripada mereka dalam masa 14 hari ha, Tengok kepada mungkin ada yang 30 hari ha, Tapi biasanya 14 hari 2 minggu kita kena dapatkan feedback kepada mereka Sebab kita punya komunikasi tu masih Orang kasa, kata bonding tu ada ha, Kalau dah sebulan, dua bulan kita baru nak ha, follow up mereka ha, Mereka akan tahu dah Ha, ini mesti nak jual lagi kat saya ni ha, Mesti nak promote lagi daripada saya ni ha, Jadi dia punya komunikasi tak sedap ha, Jadi sebab itulah pentingnya Dalam masa 14 hari kita kena ambil follow up mereka ha, Macam mana puan? Okey tak saya punya produk? Ada sedap ke? Tak sedap ke? Okey tak tudungnya? Bagaimana kualitinya? Selesa tak? Ha, bagaimana perasaan sekarang? Happy tak? Ha, jadi tanya je dengan mereka Apa yang berkaitan Jadi kita nak build relationship antara kita dengan customer tadi okay, Yang ketiga Yang ketiga kita kena bantu atau assist apa juga keperluan mereka. Okay, kenapa tiga benda ni penting? Okay, kenapa? Kerana kita nak jadikan mereka ini sebagai klien kita. Ha, kita nak jadikan mereka ini sebagai klien. Okay. Antara kita nak buat kempen marketing untuk mereka yang tak dikenali stranger, ataupun campaign untuk mereka yang dah dikenali yang dah menjadi pembeli kita, sebenarnya lebih mudah dan lebih berkesan adalah kita membuat kempen marketing kepada mereka yang dah pernah menjadi customer kita. Kerana apa? Kerana kita dah ada database mereka pertama. Kita ada database mereka. Okay? Dan yang kedua, kita dah tahu apa yang mereka dah beli sebelum ni. Dan yang ketiga, kita dah ada feedback. Okay, maklum balas mereka. Mereka suka ataupun tak tidak berkenaan dengan produk kita Jadi tiga elemen ni lah Pentingnya kita kena jaga customer Supaya mereka ini Akan menjadi pembeli Berterusan Bukan setakat pembeli berterusan Mereka ini jugalah Akan menjadi Referral sales kita Kepada orang lain Bila dia dah pakai, dia rasa seronok Bila dia rasa seronok Dia akan kongsi lagi dengan kawan-kawan mereka yang lain Ha, jadi, mereka pun akan bawa lagi sales kepada anda. So, selepas itu, fokuskan saja kepada mereka untuk kempen marketing yang seterusnya. Kerana mereka akan bawa lebih ramai customer kepada anda. Jadi, kerja anda lebih mudah jimat apabila anda faham sales funnel ni tadi. Ha, kebiasaannya sales funnel ni, struggle-nya bila kita buat mula-mula saja dulu. Tapi, kalau kita tak uruskan dengan sebaik mungkin, maka kita akan repeat lagi cari customer baru repeat lagi cari customer baru repeat lagi cari customer baru bila PKP kita cari lagi customer baru lepas tu 2 bulan kita nak cari customer baru akhirnya kita pun rasa bosan lah buat jualan ni uh, macam mengarut lah jualan ni penat lah nak buat campaign marketing penat lah nak promosi dan sebagainya sebabnya kita masih berada pada layer yang pertama kita masih repeat perkara yang sama pada layer yang pertama Asyik nak cari customer baru customer baru padahal kita dah ada database dah kita dah ada customer sedia ada kita dah ada prospect dah pun tapi kita tak uruskan mereka ni sebab apa kita tak memahami sales funnel tadi ha jadi tuan-tuan lepas ini tuan-tuan kena lakar okey empat bahagian daripada stranger sampailah mereka ni menjadi client okey dapat idea tuan-tuan John, Alhamdulillah. Okay, Alhamdulillah. Okey, kenapa saya katakan tuan-tuan kena fokus pada customers dia ada. Pertama, saya dah kongsikan tadi, mereka ni akan membawa sales kepada anda. Boleh kata mereka ni juga adalah sebagai ala-ala agent anda. Ha, secara tak resmi. Okey, Dan daripada sini jugalah, tuan-tuan juga boleh menggunakan mereka sebagai referral tuan-tuan untuk testimoni ah ha, katalah alhamdulillah puan A puan C tuan A tuan C dan menggunakan jadi nampak tak tuan akan memanfaatkan mereka untuk testimoni ah ha, dia akan jadi rujukan dan sebagainya okey jadi bila mereka dah jadi pengguna tinggal lagi tuan-tuan kena tahu bagaimana untuk ha, bagaimana untuk apa ha ni kena dapatkan ambil poin ni betul tuan eh untuk mereka ini menjadi menjadi loyal customer Ha, okay. ha, jadi nak bagaimana nak jadikan mereka loyal customer? Tu. Ha, jadi ada kempen tertentu lah melalui perkhidmatan yang tuan-tuan tawarkan. Yang keduanya, okay, apabila mereka jadi loyal customer, kenapa tidak mereka ni dijadikan sebagai orang kata you punya pentaksub? Ha, maksudnya you punya follower yang paling tegar. Ha, dia kalau dia jumpa tudung, katalah tadi pasal tudung kan, you perasan tak? Kita perasan tak ada tudung Nilofa, ada tudung Fareha, ada tudung Macam-macam tudung lagi lah Yang saya tahu Yang saya tahu dua tudung tu je lah okay, Ada banyak tudung lagi Tapi perasan tak Ada orang geng tudung ni Dia akan tak suka Geng Apa Bukan orangnya Tudungnya eh Bukan pasal personal eh Pasal tudung Dia suka tudung I uh, Kata Nelofa uh, Dia tak berkenan dengan tudung uh, Fareha uh, Contohnya uh, Jadi Mereka ni ada pengikut Masing-masing uh, Jadi Macam mana kita nak membuatkan Mereka ni Menjadi follower uh, Follower orang kata taksub lah kepada satu-satu produk tu. Ha, penyokong tegar. Ha, jadi di situlah pentingnya customer ni tadi kita kena uruskan mereka dengan sebaik yang mungkin. Okey. So apa yang perlu kita buat? Ada lima saya kongsikan di sini. Okay, yang pertama. Okay, yang pertamanya ialah customer service kita kena tip top. Kita kena follow up, kita kena assist mereka, tanya feedback dan sebagainya. Yang keduanya, produk atau perkhidmatan kita kena pasti berkualiti. Ha, contoh kalau ada kerosakan sikit tak apa puan, saya gantikan yang baru. Eh tak apalah sikit je pun. Ha, kadang customer dia pun tak berkira. Cuma customer ni pun kalau kita berkira, dia pun berkira dengan kita. Ha, kadang customer, macam mana ni puan, tolong ni ada slack sikit lah kat ujung ni, bulu dia tak keluar dah. macam mana ni? Oh ya ke? Okey tak apa puan macam ni. Uh, ini mungkin pertama kali jugalah sebab kita pun masih baru Uh, feedback macam ni kita sangat hargai. So cakap macam tu saja, professional. Uh, tak apa, kita ganti yang baru. Nanti puan pos saya bagi yang baru. Eh, tak apalah. Sebab dia buka apa? Dia kata tak apalah. Sebab dia dengar kita baru nak berniaga. Maka dia pun nak support kita. Sebab benda tu kecil je mungkin. Jadi dia pun tak berkira dengan kita. Maksudnya, kita pun nak ganti. Dalam masa sama, alamak rugi juga ni. Tapi Balik kerana jaminan tadi dia rasa puas hati maka dia pun ambil saja dia pun dia follow dan dia pun rasa seronok ai eh, bagusnya lah dua ni Ah, kan? Jadi dia pun akan seronok dengan kita So yang ketiga Kita kena hargai mereka juga Dengan harga diskaun Contoh tudung tadi oh, tuan dah, Puan dah pakai tudung ni Bagaimana puan? Kalau kita nak offer tuan Puan untuk tudung yang kedua ah, Mungkin untuk anak ke ah, Next pembelian kita bagilah 30% ah, Nampak tak? Kempen tu sebenarnya kita dah jimatkan Daripada cari customer baru kita fokus customer sedia ada, kita bagi jimat 10% ke, 20% ke, atau beli tiga percuma satu ke, dan sebagainya. Tak kisah. Ha, kalau kita tak boleh main harga, macam mana tuan? Okey, main harga, ha, di sinilah, kalau harga kita tak boleh main, maka kita kena main dekat kita punya servis. Ha, kita punya, apa nama, perikmatan lah. Ha, sebab yang paling penting, kalau harga tu dah tetap, maka tinggal lagi mereka akan cari siapa yang bagi servis yang terbaik. Ha, maksudnya servis ni dari cara kita nak berurusan dengan mereka, cara kita communicate dengan mereka dan sebagainya. Ha, sebab itulah kita kena appreciate apa saja komen mereka. Janganlah kita alam orang ni, benda ni pun nak komen lah. Contoh. Ha, jadi kita orang meniaga. So kita appreciate apa saja feedback. Okay. So lepas tu juga, kita juga hargai mereka dengan loyalty program. Ha, ini pun boleh kita gunakan. Kalau kita tak boleh main harga tadi uh, Setiap pembelian Kita bagi satu poin ke dua poin ke Ataupun pembelian yang ke-20 nanti Kita bagi poin uh, Free gift dan sebagainya ke uh, Jadi macam contoh orang insurans lah Insurans nanti hujung tahun dia bagi uh, Payung uh, Lepas tu dia bagi uh, Apa nama? Diary uh, Macam tu uh, Jadi ada benda yang dia offer uh, Untuk menghargai kita Ataupun dia ada buat loyalty program uh, Perasan tak? kalau macam Tesco, dia ada kad Tesco. Pasal apa dia ada kad Tesco? Ha, kerana dia nak kita, ok, nanti kejap lagi kita nak gila kumpul poin. Ok, supaya kita dapat free gift ataupun harga-harga tertentu. Ha, contoh Petronas dia ada mesra kad. Shell dia ada, apa nama, bonus link. Ha, jadi itu adalah loyalty program. Dia bukan setakat pada kad saja, Tapi tuan juga boleh buatkan dalam kempen yang berlainan. Okey. Okay, next. Yang kelima ialah mungkin tuan juga boleh buatkan referral program untuk dapatkan manfaat. Contohlah mereka ni uh, ada recommend kawan. Okay, macam Monex YX lah. Bila kita recommend kawan pakai SIM card ni, maka apa saja top up yang dia buat, anda akan dapat 5%. Uh, katalah dia buat top up setiap bulan total RM100. So, anda dapat RM5 setiap bulan daripada top up dia. Nah, itu nama dia referral program. Okay? Iaitu user get user. Tu contoh. Okey. Ataupun lainnya ialah tuan juga boleh kembangkan bersedia untuk membina tim dah. Ha, pasal apa saya katakan macam tu? Di sinilah kenapa kalau tuan-tuan perasan orang suka buat program program dropship. Ha, dropship pasal apa? Mereka tak perlukan modal. Tapi mereka ni bila membeli, okey, dan tuan-tuan bagi mereka kelayakan, okey, beli tiga tudung layak untuk jadi dropship contohnya. So bila jadi dropship Nanti dia bawa kawan beli okay, Ataupun beli melalui dia Maka tuan akan bagi dia special harga Jadi different tu untung kepada dia ha, Pasal apa dropship ni penting juga Dalam strategi berniaga Kerana Ada customer yang kita tak capai Tapi mereka boleh capai Ada juga customer yang kita tak boleh close Tapi mereka boleh close ha, Kerana mereka ni seperti kita lah apa sahaja orang tu jual, bukan pasal apa dia jual, tapi sebab dia kita kenal, maka kita nak support dia. Ha, tapi kalau katalah puan Mardiana tadi datang nak jual tudung, ha, katalah tudung Fareha kan, jual jumpa saya, saya tak kenal puan. Ha, mungkin saya tak belilah sebab tak ada keperluan ataupun mungkin tudung dah macam macam lah, alasan kan. Tapi mungkin ada sebab uh, kawan kepada puan Mardiana adalah puan uh, Tuan Haryadi tadi, ha, Tuan Haryadi. Tuan Haryadi tu kenal pada puan. So, Tuan Haryadi kata, tak apalah. May, saya nak jual jugalah jadi dropship. So, saya kena Tuan Haryadi. Tapi, lepas tu saya sambung dengan dia. Oh, Tuan jual tudung. Oh, baju jual, tudung jual juga. Haa, itulah. Ah, biasalah kita nak cari kembangkan bisnes. Lepas pun saya pun tanya, tudung ni macam mana? Oh, macam ni. Oh, Okeylah, bolehlah. Nak ambil satu. Nak belanja untuk isteri. Apa tak? Saya jumpa puan, saya tak ada sebab nak beli tudung tadi. Tapi, bila saya jumpa Tuan Haryadi, saya ada sebab nak beli tudung tersebut. Kerana tuan Haryadi dia tahu saya punya minimal kriteria untuk beli tudung dia kenal saya punya family dia kenal isteri saya dia kenal anak saya dan saya pula rasa bila dia promote saya nak reject tu agak aa, dia punya persen nak reject tu dia kurang sikit kerana ada connection saya dah dengan dia dah kira kira dah customer saya ni customer loyal dengan dia ataupun dia biasa berurusan dengan dia ataupun apa saja yang dia jual saya yakin itu adalah produk yang terbaik ha, contoh ha, jadi nampak tak dia punya cara tadi. Ha, sebab itulah pentingnya kita uruskan customers dia ada dan customer ni juga macam mana nak jadikan referral customer. Akhirnya juga kalau tuan-tuan dah bersedia, kenapa tidak bina team anda lepas ini, jadikan mereka sebagai dropship. Ha Okay So dapat idea? <coughs> Okay, siapa dapat belajar sesuatu malam ini untuk customer sales? Ha, siapa dapat belajar, sila tekan satu. Ha, saya nak tengok dia punya. Siapa masih uh, tak siapa masih kira 50-50 dulu, -50, tekan dua. Okay, siapa yang rasa tak dapat idea langsung, ha, tekan tiga. Cuba kita tengok, kita nak survey tuan-tuan ha, sekalian. Satu yang dia dapat sesuatu dan dia boleh manfaatkan. Kedua dia 50-50, masih blur-blur lagi ke? At least saya dapat idea macam mana kita nak improvekan kita punya sesi pada masa depan. Okay, Alhamdulillah. Ramai, satu. Okay. Terima kasih Tuan Megat, Tuan Ainuddin, satu. Okay. Kita ada lagi Puan Mardiana, Tuan uh, MN. Okay. Okay, good. Okay, so ini adalah sales funnel. Besok insyaAllah kita akan berkongsikan dengan tuan-tuan berkenaan dengan marketing funnel. Bagaimana untuk menguruskan uh, database anda untuk uh, mereka ni akan jadi customer kita dan sebagainya. Sebab tu pentingnya funnel ni. Jadi lepas ni tuan-tuan, uh, InsyaAllah ada masa besok, tuan-tuan cuba buat empat funnel ni. Uh, asing-asingkan uh, mana yang stranger, mana yang prospect, mana yang customer sedia ada. Pertama sekali senaraikan dahulu customer sedia ada. Ah uh, first time customer dengan repeat customer. Okay, bila tuan-tuan dah ada senarai ni Okay, part yang kedua Lepas tu, tuan-tuan tengok pada prospek Tengok mana yang dah jadi prospek anda sekarang Jadi, tugas anda ialah Kita nak jadikan prospek ini menjadi customer Okay, kalau nak tanya saya Macam mana saya nak uruskan customer Saya akan, sebab saya dah bermula uh, Dah kira lama dalam berniaga Jadi, saya biasanya Saya akan gunakan client customer dulu Customer yang sedia ada Dengan customer first customer Kenapa? Okey. Okay InsyaAllah ada video. Kenapa? Kerana mereka ni dah ada dalam tangan saya. Jadi, mudah untuk saya membuat urusan uh, marketing selepas ini. Contohnya lah, saya nak lancarkan, okey, 31 Oktober ni, saya akan melancarkan satu tudung terbaru. Okey, tudung terbaru katalah harga tudung tu RM50. Okey? Tapi, sebelum 1 Oktober, saya buka jualan dulu kepada customer sedia ada saya. Okey? Okey? Katalah saya buka jualan tu 30 uh, 29 dan 30 September sebelum 1 Oktober. Maksudnya 2 hari ni saya buka jualan hanya untuk customer sedia ada saja. Jadi mereka rasa eksklusif, mereka rasa dihargai, mereka rasa mereka ni istimewa. Sebabnya harga uh, tudung tadi kita buka 2 hari awal sebelum kita jual kepada publik. Walaupun kita buka awal, kita bagi harga 5% diskaun contohnya. Jadi mereka pun akan carilah Eh, macam mana nak beli tudung tu? Satu hari bulan. Alamak, satu ribu pisah saja ni. Mungkin sempat tak sempat ni. Contohnya kan. Jadi, mereka pun mungkin akan follow. Daripada customer yang ada dah nak select order dan sebagainya. Akhirnya, tuan-tuan mungkin pada 1 Oktober tu, satu jam saja dah laris. Jualan hari laris. Tuan-tuan ha, pun boleh gunakan kempen. Alhamdulillah, dalam masa satu satu jam, sales dah kira uh, laris, habis, tutup, uh, sold out. Nampak tak idea dia? Ataupun mungkin idea yang kedua, tuan-tuan buat perajualan. Ha, contohnya jualan pada satu hari bulan. Ha, okay, di kempen tu satu hari bulan. Tapi tuan dah buka dah buka perajualan kepada pengguna sedia ada, pembeli sedia ada. Okay, dengan harga diskaun. Siapa nak beli, okey boleh bagi nama, cop nama dulu. Lepas tu ataupun buat pembayaran dulu. Satu hari bulan, lancarkan terus buat delivery nampak tak idea dia? Ha, jadi kenapa kita kena uruskan customer sedia ada? Okey. Lepas tu jika tuan dah uruskan customer sedia ada ni, maka kita tengok pula prospek yang sedia ada. Okey, tengok prospek sedia ada, apa minimal kriteria tadi, apa yang membuatkan mereka tak beli, maka kita akan tahu kempen marketing yang sesuai pada mereka. Dan tuan buatlah kempen yang berkaitan, sesuaikan. Okey, Lepas tu bila dah settle yang kedua ni barulah tuan-tuan mungkin nak gandakan jualan. Nak gandakan jualan, okey barulah kita akan tengok lagi stranger ataupun new customer apa new prospect. Ha, di sinilah pentingnya kita kena tengok funnel kita tadi. Ha, janganlah puan-puan buat ha, bila nak mula berniaga saja, katalah baru nak berniaga hari ni, contohlah XOX, contoh macam saya XOX. Lepas tu pergi cari customer ni dulu. Uh, nanti confirm seminggu, sebulan uh, susahlah jual SIM card ni pasal apa? sebab kita cari orang yang tak kenal uh, cari yang dikenal dulu uh, tengok mereka yang dikenal insyaAllah dia akan mudah sikit ok so itu saja mungkin untuk hari ini perkongsian kita terima kasih pada semua so uh, anda semua so ini saya bagi contoh sekali lagi uh, ini Okey, ini saya bagi, okey ada contoh. Mungkin saya lupa yang contoh ni. Okay, saya bagi contoh proses pergerakan jualan. Okey, bagi clear lagi. Okay. Contohlah kita pergi ke mall. Katalah mall tu nama dia uh, Mid Valley Mega Mall. Okey, lepas tu kita masuk mall ni, kita ni sebagai stranger. Okey, so kita tak tahu ada situ ada satu kedai baju. Katalah kedai, uh, kedai tudung lah. Kita tak tahu situ ada satu kedai tudung. Maka saya pun jalan bawa isteri saya. Dan penjual pun tak kenal saya. Okay, so apa strateginya? Ialah, bila saya masuk dengan isteri saya, saya mungkin tak ada minat apa pun. Nak tengok tudung dan sebagainya. Tapi oleh kerana, oleh kerana dia ada buat satu event depan pintu tadi, ha, depan pintu kedai dia. Mungkin kedai tu tingkat satu. Saya masuk-masuk daripada ground floor. Tengok dekat atas, ada orang tengah buat event, ada balon, ada macam-macam lah yang berkaitan depan tu kan. Jadi kita pun tertanya apa benda atas tu. Lepas tu isteri tu nampak, eh ada tu lah, ada duta tu lah, ada, ada nilofa lah. Ah dah sudah, pegang tangan saya, dia pun tarik lah saya pergi naik atas. Saya pun ikut lah pergi atas tadi. So nampak tak? Daripada stranger tadi, bila mereka buat iklan, maskot ataupun event, maka dia menarik minat. Bukan menarik minat saya, tapi menarik minat isteri saya tadi. Ah jadi isteri saya ni dah jadi prospek Ha, nampak tak? Kedai tu macam mana dia buatkan isteri saya sebagai prospek? Dia buat event-event tertentu. Okay. Contoh kalau dalam FB, ha, mungkin kita buat kempen like, share, komen, ha, kita bagi cabutan dan sebagainya. Mungkin macam, se seperti itulah. So, isteri saya pun naik. So, bila isteri saya naik, dia tengoklah ha, ada peragaan macam mana pakai tudung, tutorial pakai tudung dan sebagainya. so, isteri tengok, eh, macam simple, smart, cantik, colour pun limited, eksklusif dan sebagainya. Lepas tu dia jalan di sekitar booth tu, tengok-tengok ada offer. Okay, harga tudung RM100. Hari ini beli harga RM70. Okay, hanya untuk 100 customer yang terawal sahaja. Nampak tak? So, bila dia buat offer 100 customer terawal, okay, yang kedua dia kata 70%, maka apa tak lagi? Eh bang, Eh, tudung ni RM70 je harga sekarang ni. Harga biasa, besok harga dia dah RM100. Okey, ini untuk 100 yang pertama dapat harga RM70. 100 saja bang. Ah ha, Kita baru yang ke-72 ni. Lambat sikit nanti tak dapat. Ha, nampak tak? So, dia buat tawaran. So, bila dia buat tawaran tadi, isteri kita tak boleh nak tolak dah. Kita pula dipengaruhi oleh isteri. Maka kita pun pergilah membuat pembelian. So nampak tak bila kita membuat pembelian maka kita pun dah jadi customer. So bila kali kita jadi customer, dia pun tanya, "Cek, encik ada kad uh, contohlah ada kad Mid Valley." Uh, kenapa? Kalau cek ada kad Mid Valley, ada point. ataupun kalau cek ada kad Mid Valley kita tambah lagi 5% ke, apa diskaun. Ah uh, lepas tu pembelian selepas ni encik pun akan dapat point dan dapat harga diskaun. Oh, tak ada lah kad Mid, Mid Valley. So macam mana nak dapat tu? Atau apa nanti uh, bayar dulu dekat sana ada pendaftaran RM12 saja setahun. So, nampak tak? Pasal apa dia offer card tadi? Kerana dia nak jadikan kita membership. Bila kita jadi membership, maka kita dia akan jadikan sebagai klien ataupun repeat customer. So, bila ada offer-offer tertentu, dia akan terus susul pada kita email, phone call, whatsapp dan sebagainya. Okay? Dan kita pula, bila kita jadi customer dia, eh, apa ahli dia, maka kita dah mula untuk menjadi fan, peminat dia, pengikut. Dan dia akan cuba cara bagaimana untuk convert kita ni menjadi pengikut tegar dia pula selepas ini. So, nampak tak idea ni? Ini namanya sales funnel, tuan-tuan. Okay, dapat idea perkongsian pada hari ini? siapa dapat? Alhamdulillah. Okey. Nanti boleh manfaatkan strategi video insya-Allah kita akan kongsikan. So, besok saya akan kongsikan juga berkenaan dengan marketing funnel. Ha, marketing funnel dia perbezaan dia okey dekat sini. Dia ada traffic, dia ada leads, dia ada conversion, dia ada customer, lebih pada action. So, customer lebih kurang sama. Stranger, prospect, client dan juga customer sama. Cuma daripada strategi saja kita akan bezakan mereka. Okey? Cun, itu saja mungkin untuk hari ini uh, yang saya dapat kongsikan kepada anda. Selain itu, saya nak ambil kesempatan untuk buat pengumuman. Okey, siapa yang uh, ada kenalan yang memang kira zero berkenaan dengan digital marketing, nak buka WhatsApp pun tak pandai uh, atau FB pun tak pandai, daripada kosonglah. Okey, kita ada program dengan saya digital under MDEC. Okey, nanti daftar melalui admin anda. So kita akan linkkan anda dengan website MDEC untuk didaftarkan. Dekat MDEC ada empat program besar. Yang pertama basic, urusan digital. Yang kedua, ketiga keempat berkenaan dengan perniagaan. Jadi daftarkan diri anda nanti mungkin ada projek-projek atau program-program yang berkaitan. Tuan-tuan akan dapat tuan dengan percuma. Semua program yang kita anjurkan anda MDEC percuma. Okay? Dan kita akan sesuaikan dengan perniagaan anda nanti. So yang kedua juga kita ada program bersama dengan Perkeso. Okey untuk bantu bayar gaji pekerja selama 3 bulan. Okey. Ah uh, antara 600 sehingga ke RM1000 selama 3 bulan. Ha, mereka ni perlulah datang kita punya program digital marketing. Okey untuk pekerja baharu saja. Untuk pekerja yang diberhentikan pun ada, pekerja baharu pun ada. Ha, jadi kita kiranya tuan-tuan akan jimatlah. Katalah tuan-tuan offer gaji 1005, kira 1000 nanti perkeso akan bayar so kira tuan-tuan hanya bayar 500 ringgit saja kepada staff tapi gaji tu akan bayaran tu akan masuk kepada company tuan-tuan terus ah ha, bukan bayar kepada staff ha, perkeso akan masuk gaji uh, uh, bantuan tu pergi ke uh, company ha, company bayar kepada staff ha, ini ada program kita under perkeso so kami uh, adalah training provider under perkeso Okay so ini ah uh, ini adalah saya sebagai salah seorang trainer untuk saya digital MDEC dan juga dilantik untuk sebagai uh, apa nama training provider anda per keso. So itu saja tuan-tuan yang saya dapat kongsikan. Terima kasih pada semua. Saya, uh, kalau ada pertanyaan mungkin satu dua soalan saya buka lah untuk anda. <coughs> saya open mic dulu. Yo, okay, okay. Kalau ada pertanyaan boleh satu dua soalan kita buka. Okey tu okay, tuan dengan ilmu halalkan ilmu InsyaAllah ilmu nya seterusnya dihalalkan. Ah ini amal jariah kita bersama-sama tuan. Okey ada pertanyaan? Saya lulukan anda. Kalau tak ada kita tanggulah. Kita punya perjumpaan pada malam ni. Pekerja tu belajar di mana? Okey, belajar tu secara online setakat ni tuan. Ah setakat ni nanti akan belajar secara online. Ah dia training dia 3 hari penuh. Empat hari lagi dia macam apa praktikal. Uh, so pekerja tadi tu kita akan bayar allowance uh, kehadiran dia. Okay. Okay, itu saja mungkin daripada masuknya mereka bercuti lah. Uh, mereka bercuti kira tiga hari lah. Tiga hari mereka bercuti. Uh, yang empat hari tu dia on off. Dia Tapi jangan risau. Walaupun mereka bercuti, uh, tuan bayar mereka gaji, insyaAllah mereka pun akan dapat allowance. Allowance untuk training. Uh, allowance training tu saya kata RM30 ke RM50. Mereka akan dapat juga. Company pun akan dapat juga RM30 lagi. Uh, jadi itu training. Semua ni siapa bayarnya? Perkeso bayar. Uh. Okay. So mungkin itu saja daripada saya untuk anda semua. Terima kasih pada semua yang hadir pada malam ini. Uh, staff tu kena kerja tak dalam 3 hari. Dia kena dia tak perlu dia sebenarnya mereka mereka kena pergi training. Uh, kira tuan kena bagi mereka pelepasan lah untuk mereka training 3 hari je. Okay, so tak apa nanti untuk ni boleh PM saya secara direct untuk berkenaan dengan perkeso tadi boleh PM saya nanti saya nanti saya akan saya akan assist tuan-tuan. Okay. So itu saja mungkin daripada saya pada anda semua pada hari ini InsyaAllah kita berjumpa lagi esok saya doakan anda semua dikurniakan kesihatan baik yang baik keafiatan keselamatan dunia dan akhirat dikurniakan kehidupan khusnul khatimah uh, dikurniakan zuriat yang soleh dan solehah dan ajil Quran, keluarga sakinah mawaddah warahmah dan dilindungi daripada COVID-19. So itu saja daripada saya tuan-tuan. Insya-Allah kita jumpa lagi pada esok malam. Kita tangguh dengan suatu asda tasbih kifara. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa Bismillahirrahmanirrahim. Rasulina sallallahu alaihi wasallam lazim solehati wa tawassul bihaq wa tawassul bisab. Sebelum saya terlupa ada satu lagi. minggu ni kami akan buat lagi free view. Hari Jumaat untuk kita Bantu lagi seramai mungkin Orang yang nak belajar berkenaan asas digital Jadi minta tolong pada kawan-kawan semua Dapat kongsikan maklumat Kelas kita kepada mereka ha, Nanti minta mereka join lah kita punya Ataupun PM admin ha, Mereka akan bagi link untuk join grup info tadi Okay itu saja tuan-tuan Daripada saya kita jumpa lagi Assalamualaikum Terima kasih